ini saya berada di salah sebuah daripada kamp pelarian di Sarik Urfa, kira-kira 3 jam perjalanan daripada Gaziantep. Dan apa yang disaksikan di belakang ni adalah sebagai daripada mereka berantuk untuk mendapat bekalan seperti baju panas, selimut dan makanan. Ya, perhatikanlah kemah-kemah mereka dan keadaan sejuk ni yang begitu lecah sekali. Tapi bagi mereka, betul-betul tak bersyukur kerana ada orang membantu.